Selamat pagi tuan. Ini macamnya lesen IC, cik. Okey, Cik Ali Nordin ya? Ya, saya. Tadi dekat lampu isyarat tadi, lampu dah merah, Cik Ali tak berhenti. Saya pasti tuan, saya dah melepasi lampu merah tu. Berhenti dulu tuan saya. Tuan tengok ya, dengan keadaan kelajuan saya 70 km sejam, keadaan momentum kenderaan, angin yang agak kuat dan agak jalan tu agak curam, lampu kuning bertukar kepada merah. Ia mempunyai masa 3 saat. Dalam masa 3 second tu tuan, dengan momentum kenderaan saya, saya boleh melepasi lampu merah. Okay. Dengan saya jarak saya antara lampu kuning dengan lampu merah tu lebih kurang dalam 50 meter. Okay. Saya ambil lorong yang sebelah kanan. Sebelah kiri Cik Ali ada sebuah lagi kenderaan, betul? Ya, betul. Tapi tuan, tapi tengok kenderaan tuan, tu berhenti. Kenderaan yang sebelah kiri tu sebenarnya pergerakan dia agak perlahan. Jadi saya ambil lorong belah kanan, dengan kelajuan saya, dengan momentum saya, saya dapat melepasi lampu merah tu tuan. Dan tuan kata saya telah melanggar lampu merah. Ini saya rasa okay, saya Cik dah Ali, lepasi lampu saya merah tu. Jarak saya dengan Cik Ali 100 meter macam 100 tu. 100 meter agak jauh Cik juga Ali. Tuan. Ya, Cik saya Ali. Dah melepasi sebenarnya tuan. 3 second tu tuan masih kita masih boleh melepasi lampu merah tu tuan. Tapi dengan keadaan momentum saya macam saya pasti kita tak sempat jadi, untuk tukar Cik lampu Ali merah boleh tu. Dengan keadaan Cik momentum lain kita. Lain kali saya tak nak dengar lah benda-benda macam ni. Okey tuan. Saya bagi warning macam ni. Okey tuan. Terima kasih tuan. Sama-sama. Selamat.